인정은 나 만부이. 에이 브로 워킹아. 나 이제 또. 이거 누이일라? 喂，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 
Sekejap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tadi kamu buat apa? Kamu ingat saya buta ke? Apa yang kamu suka tu? Ada apa? Eh, apa ni? Macam mana nak kau? Masuk. Apa? Awak jangan nak tipu eh? Betul. Tak boleh. Yang apa tadi awak main? Saya main muka ni. Saya rampas. Dah. Semua? Teruskan. Dah. Okey lah. Dah habis lah. Tidak usah. Perhatian kepada semua calon, masa peperiksaan tinggal 10 minit lagi. Hei, kopi ke? Tak lah, ditarik. Thank you. Kencing eh? Tak lah. Merok. Seriously eh? Abuden? Thank you.